Anjir itu fire siapa yang udah mati? Anjing. Eh bangsat. Ini ada pakai scope, goblok. Pakai scope anjing dikira apa? Petani anjing. Goblok. Honor. Dua lagi ya? Dua lagi. Mantap. Tinggal satu. Oke. Ratakan anjing, ratakan. Gox. Anjing Ivan FG goblok. Wes. Awas, cok, awas. Ada sini di atas. Headshot. Mantap anjing, one hit. Satu lagi. B point lah. B sepi B. Goblok. Sepi anjing. Ah ada nih. Di mana? Kasih tau dong. Nih itu di bawah apa sih namanya? Gue lupa. Di sini nih. Di mana? Ya. Gua enggak tahu namanya itu apa. Kebe anjing. Antara ke batu kalau enggak kebe anjing. B anjing, B ge. Anjing. Boleh. Goblok. Boleh anjing. Tolol lagi kena gua. Mission success. Okay, let's go. Kayak gitu harus main step han anjing, bahaya soalnya kalau suara teh. Tai ya anjing. Ya. PR banget itu. Fire in the hole. Anjing kena goblok spam. Wah. Ah, monyet kayaknya anjing. Anjing di panah. Ah, bisa game main panah. Tan, koridoran banyak kan? Bantu si Pan. Bentar. Gua ke bawah. Lu di atas aja, bener tadi. Tapi posisi lu ini apa? Atur ya, sampai kelihatan. Ada C5 enggak sih? Enggak ada C5. Terus. Anjir, entar. Kalem. Di bawah tuh. Mana? Semakin. Bagus. Tapi di koridor ada tuh. Koridor tuh mana sih ini? Koridor tadi yang benar tadi yang apa? Oh, yang di bawah yang tadi. Iya, yang bawah. Yang ada sniper. Itu koridor. Ini si Ivan kenapa? Ivan pergi dari sampingnya. Lah si Ivan kenapa itu? Ivan ngelag. Kita program lagi regal anjing deh. Lah. Bisa enggak ngecheat kali? Ya, DC anjing. Ya. Mission fail. Alright, let's move out. Wah, parah nih mah DC-nya dah. Giliran anjing DC-nya. Goblok. Anjing, males banget. Kenapa anah anjing? Fire in the hole. Otak anjing.
Anjing. Kena tuh sekali. Fire in the hole. Ya. Tinggal 3 orang anjing. Ya. Tembak. Nah, Ivan udah diin lagi. Oke, oke. Bomb has been planted. Di A, ini A. Dalam ini dah. Dalam ini dah. Bukan. Ada dalam. Bisa itu berhal pakai awak. Aduh. Ngapain? Ya. Ya Allah. Kelamaan. Ngapain anjing? Alright, let's move out. Pan udah mantek, anjing kena. Ih, anjing. Anjing kena bomnya. Rata gitu, Bang. Mission fail. Alright, let's move out. Males sih kalau ada anjing bom goblok. Ah. Ya anjing kena panah. Fire in the hole. Taruhnya skill anjing musuhnya begitu. Buset anjing itu. Banyak-banyak. Aduh. Aduh. Aduh satu lagi terata. Satu lagi tuh pan ratapan. Anjir, mantap box. Dipancing dulu. Oke, let's go. Basmi dulu lah yang pakai jimat itu. Fire in the hole. Fire in the hole. Anjir. Gila. Awas, awas, awas. Di belakang Ipan tuh. Dape. Dari arah B, dari arah B. Anjir. Sakit tuh itu. Gila. Ah, tai. Nah, itu. Ya. Ngajar di pantek dong. Mantap, aduh ya, kalah anjing. Gagal. Ih. Padahal bisa itu, auka aduh, di dua dekat. Mission fail. Oke, let's go. Pakai auk gua lah. Anjing. Fire in the hole. Tai orang goblok. Bang ya. Mati lu satu, kampret. Padahal koridor banyak banget aji. Bentar. Dua ada enggak? Habis anjing dua lah. Ada situ dia di situ.
koridor banyak asli. Buset, itu suara ini. Itu suara anjing. Eh. Ah anjing. Enggak guna. Aduh. Gue enggak bisa buka dual anjir. Mission fail. Antara udah habis atau belum ya? Oke, let's go. Goblok dan aduh. Janco anjing langsung diras gitu. Buset anjing ini gede. Enak sih dia pakai launcher kan anjing. Apanya yang pakai launcher? Itu panahnya ada launchernya. Oh. Duar gitu. Bangsa. Tembak bodoh aduh. Aduh anjing. Abang nih abang aduh abang aduh. Aduh abang nih. Anjing. Enak anjing. Main panah ya. Ya. Waduh. Kenapa antek? Kayak di bengek anjing namanya. Bengek anjing. Mission fail. Alright, let's move out. Ah, fire in the diras anjing. Gak ada otak sumpah. Asli sakit cok. Mampu tuh anjing digerebek kayaknya. Digerebek anjing digerebek. Anjay. Mission fail. Alright, let's move out. Go, go, go! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Hey, itu siapa yang lempar, bom ini? Diras dari belakang anjing, diras dari belakang. Eh, diras dari belakang Ki. Dari ini. Depan belakang anjing diras. Anjir, sakit cuy, sakit. Sakit cuy. Anjing ratain anjing ratain. Mission success. Okay, let's go. Fire in the hole. Fire in the hole. Depan belakang ada depan belakang anjing, depan belakang. Jaga belakangnya dah. Gimana itu? Gimana itu? Mati. Dia masuk goblok. Anjing cepat anjing ngeras ya. Ipan mati. Ipan mati ya. Yeah. Kena duluan dia. Tiga lagi nih. Tiga versus tiga. Go go go. Monyet. Boleh satu kena. Ayo dong, majuin lah. Aduh, abah tuh anjing. Bangsat. A point. B point.
Ada dua ya? Yang satu di B, yang satu di B. Ah, yang B-nya dulu dah. Yang di B dikurung. Ah, oh, udah mati. Yang di B udah mati. Tinggal dia batu tuh. Udah masang aja di B. Bomb has been planted. Boleh anjing, boleh. Anjing. Ratakan anjing, ratakan. Mission success. Okay, let's go. Ya tadi aja mainnya. Defend aja, defend. Gue udah lama kayaknya. Gue dirat loh. Mencar, jangan deket-deketan ya. Menyet, gimana itu? Ada, kayaknya ada nih. Dekat, bantu. Boleh. Go. Maju lah. Ayo, dua lagi bisa. Tuh aneh yang. Lalu. Go. Ada. Ya, DC, keluar deh. Tinggal satu. Itu lagi bisa ini. Tinggal satu. Jangan sampai rata anjir. Mantap. Boleh. Mantap ini, mantap. Kok bisa deh? Mission ya? Success. Alright, let's move out. Gacor juga pakai AUG. Boleh ini. Ayo, jangan lama, oi. Oke, nyulik satu si Ipan. Oke, dua. Ipan dua, udah ras aja. Oke, ras. Ras aja. Teman. Aduh, anjir. Ipan mati. Bukan Ipan. Boleh anjir. Comeback. Mission success. Oke, let's go. Buset anjir. Ipan gacor ya. Weh. Bangsat. Goblok kenempuk. Kaget gua ada spam gitu. Anjing dari atas, cok. Satu lagi di atas katanya. Gacor aja, gacor Ipan. Gok. Masih paham kan? Blue team win. Boleh anjing. Makin gacor aja. Gok.